Darul Quran JAKIM meneruskan kolaboratif bersama Universiti Sains Islam Malaysia USIM dalam program kerjasama ijazah sarjana muda pengajian Quran dan Sunnah Kepujian USIM JAKIM. Pengajian membuka peluang kepada graduan diploma Tahfiz Al-Quran menyambung pengajian ke peringkat lebih tinggi. Timbalan Naib Chancellor USIM Profesor Dato Dr Hassan Basri Awang Mat Dahan menjelaskan kurikulum dan modul pengajian daripada USIM sementara proses pengajaran dan pembelajaran dikendalikan Darul Quran JAKIM di Kuala Kubu Baru Selangor. Dan akli. Jadi part nakli itu sudah diisi oleh JAKIM. Maka bila kita buat program dengan USIM tu, kita isi lagi akli dia. Dia akan melengkapkan hupa kita itu dengan satu bentuk graduan yang ada nilai dia tersendiri. Beliau berkata demikian selepas menandatangani memorandum perjanjian di Putrajaya. Hadir sama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Dr. Mujahid Yusof. Melalui kerjasama ini, tempoh pengajian dipendekkan kepada 3 tahun, sama seperti tempoh pengajian di Ma'had Qiraat Al-Azhar Mesir. Kejayaan program ini juga bakal membuka ruang kepada universiti awam melahirkan graduan hufaz antaranya Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI dan Universiti Teknologi Mara UITM.